Jom kita fahamkan evolusi bantuan tunai di Malaysia. Mesti anda pernah dengar nama-nama ni -nama kan? Tapi apa sebenarnya di sebalik semua ni? Sebenarnya, semua ni merujuk pada benda yang sama, bantuan tunai terus dari kerajaan. Kisah di sebaliknya bukan pasal duit je, tapi tentang polisi, politik dan kita semua. Okey, soalan pertama, kenapa kerajaan bagi duit tunai terus kepada rakyat? Tujuannya untuk ubah dari subsidi pukal kepada bantuan bersasar biar sampai pada yang betul-betul perlu. Perjalanan bantuan tunai ini ada lima era penting, setiap satu dengan nama yang berbeza. Okey, kita mula pada tahun 2012, zaman BRIM diperkenalkan. BRIM wujudkan satu pengkalan data besar, tapi ada juga yang kritik, ia sebagai alat politik. Kemudian, pada 2018, bantuan ini dijenamakan semula sebagai BSH dengan fokus pada keadilan sosial. Yang menariknya BSH mula ambil kira saiz keluarga, lagi ramai anak lagi tinggi bantuan. Lepas tu, pandemik melanda, muncullah bantuan kecemasan BPN dan BPR. Ini satu detik penting sebab buat pertama kali golongan M40 pun dapat bantuan. Masuk tahun 2022, muncul pula BKM, fokusnya kali ini lebih inklusif. BKM bantu lebih ramai termasuk ibu bapa tunggal dan warga emas. Bayarannya pun paling tinggi masa tu. Dan sampailah kita ke hari ini dengan STR dan SARA. Ada elemen baru, security makanan. Melalui Sarah, kredit dimasukkan terus ke MyCard, jadi ia hanya boleh guna untuk beli barang keperluan. Jadi, apa kebaikannya? Ia bantu kurangkan kemiskinan, jana ekonomi tempatan dan kumpul data. Tapi ada juga cabarannya. Contohnya, RM500 pada tahun 2012 nilainya besar. Tapi dengan nilai yang sama hari ini, kuasa beli kita dah banyak berkurang disebabkan inflasi. Isu lain, nama yang selalu bertukar. Ia boleh kelirukan penerima, terutamanya warga emas. Mesti ramai tertanya, kenapa Sarah tak terus masuk ke akaun bank kan? Jawapannya, security makanan. Tujuannya adalah untuk pastikan bantuan dibelanjakan untuk makanan dan keperluan asas. Jadi, nampakkan perubahannya dari pemberian tunai biasa kepada satu sistem yang lebih berstruktur. Persoalannya sekarang, dengan ekonomi yang sentiasa berubah, apa langkah seterusnya untuk bantuan ini?